Salam sejahtera semua. Apa khabar? Anda sedang menonton Cergas bersama saya Chris MJ selaku host anda dan hari ini kita akan bersama-sama melakukan aktiviti senaman untuk meningkatkan lagi tahap kecergasan kita bersama seorang cikgu pendidikan jasmani dan kesihatan. Jadi siapakah cikgu kita pada hari ini? Jom kita saksikan profil beliau. Baiklah murid-murid, kita ada Cikgu Shah bersama kita pada hari ini. Cikgu Shah, apa khabar? Okey, saya alhamdulillah sihat. Chris, apa khabar? Khabar baik, cikgu dah makan? Sarapan sudah. Sarapan sudah. Okey. Baiklah cikgu, untuk hari ini pula apakah senaman yang akan kita melakukan bersama-sama cikgu? Okey, untuk hari ini kita akan melakukan senaman HIIT. Chris tahu tak apa itu HIIT? Itulah pernah dengar selalu ini heat workout. Tapi HIIT itu apa cikgu? Okey, H bermaksud height. I bermaksud intensity, okay. I lagi seterusnya interval dan T ialah training ya. High intensity lah ni. Yeah. Baiklah. Jadi sebelum itu murid-murid jom kita saksikan aspek keselamatan untuk hari ini. Aspek keselamatan yang perlu murid-murid titik beratkan ketika melakukan senaman kardio HIIT ialah murid-murid perlu mengenal pasti tahap kesihatan dan kecergasan murid-murid supaya murid-murid dapat melakukan senaman kardio HIIT dengan sihat tanpa menyebabkan kecederaan. Okey murid-murid, untuk pemanasan badan kita akan melakukan hip twist. Hip twist. Hip twist. Baiklah cikgu. Selama 30 saat. Okey. Murid-murid di rumah dah bersedia? Sedia, cikgu. Okey, dalam kiraan 3, 2, 1. Okey. Rentak mesti dah betul. Ini macam menari ni, cikgu. Ya. Ini senaman lebih kepada bahagian pinggang kita, ya. Okey. Chris. Okey, murid-murid ikut, ya. Okey. Sambil kita buat twist. Alright. Tangan kita hayunkan ke okay. Side. Okey. Boleh tarik nafas. Okey, dalam keadaan 5, 4, 3, 2, 1. Okey. Okey, Chris. Okey, cikgu. Cikgu Aisyah. Okey. Kita akan melakukan regangan bahagian bahagian atas. Atas badan, okay. Ya. Okey, cikgu buat apa, cikgu? Okey, regangan bahagian atas badan. Kita akan melakukan arm rotation. Oh, okey. Bawah. Tarik kata kaki dijengkitkan dan dia turun. Okey. Okey, lakukan ini dilakukan selama 15 saat. Saat. Okey, baiklah cikgu. Okey. Okey cikgu. Okey. 3, 2, 1. Okey, terus. Naik ke atas, kaki dijengkitkan. Okey. Ayun tangan. Okey, boleh tarik nafas dan turun. 5, 4, 3, 2, 1. Seterusnya, masih lagi regangan bahagian atas badan. Tapi ke belakang pula. Ke belakang. Okey. Okey, murid-murid. Okey. Okey, masih menyengkit lagi. Dalam kiraan. 3, 2, 1. Okey, lurus tangan. Akan rasa di bahagian kamu punya chest tu dah ada Okey. Deltoid. Okey murid-murid. 5, 4, 3, 2, 1. Baiklah cikgu. Okey. Seterusnya apa cikgu? Seterusnya kita akan melakukan regangan. Okey. Bawah badan. Okey. Baik cikgu. Nama aktiviti ialah pull quad Okey. Okey. Kita akan berdiri bukaan kaki seluas bahu. Ya. Yeah. Okey. Kaki kiri jangkitkan ke belakang, tangan kedua belah tangan akan tarik. Dua-dua tangan. Ditarik. Okey. Okey, 3 2 1. Lakukan selama 15 saat. Okey. Di samping kita melakukan regangan bawah badan, ia boleh membantu meningkatkan kita punya keseimbangan badan ya. Okey. 5 4 3 2 1.
Okey, seterusnya kita akan tukar kaki kiri pula. Okey. Okey, masih posisi yang sama, bukan kaki seluar bahu. Angkat kaki kiri. Okey. Kedua belah tangan megang mengampu kasut. Dalam kiraan 3, 2, 1. Lakukan selama 15 saat. Baik, cikgu. Okey, kawal pernafasan supaya anda tidak jatuh. Dalam kiraan 5, 4, 3, 2, 1. Okey, Chris. Okey, cikgu. Okey, Cikgu Aisyah. Selesai. Okey, kita telah selesai melakukan sesi pemanasan badan, regangan atas badan dan regangan bawah badan. Baiklah, jom kita ke aktiviti pertama untuk HIIT workout kita pada hari ini. Baiklah, murid-murid. Kita akan melakukan senaman kardio HIIT aras rendah. Aktiviti yang pertama iaitu jumping jack. Kita akan buat tap. Lakukan selama 30 saat dan rehat selama 10 saat. Okey, baik. Murid-murid di rumah dah bersedia? Sedia, cikgu. 3, 2, 1. Okey, kita masih dalam keadaan perlahan kerana berada di aras rendah. Baik, cikgu. Okey, betul lakuan Cikgu Aisyah. Betul juga, bagus. Okey, murid-murid di rumah, pastikan ikut turut sama. Okey. 5, 4, 3, 2, 1. Okey. Okey. Okey, seterusnya apa, cikgu? Okey, seterusnya masih aras rendah lagi. Okay, kita buat untuk senaman kardio. Kita akan melakukan lunges. Dynamic lunges. Lakuannya ialah kiri depan, tarik belakang, kanan depan, tarik belakang. Okey, dah bersedia? Sedia, cikgu. 3, 2, 1. Okey, 1, 2. Okey, lakuan dilakukan selama 30 saat. Dalam aras rendah, perlahan dan rehat selama 10 saat. Okey, ketika fasa lakuan lunges, otot yang terlibat ialah otot di bahagian hamstring bawah peha, dan quadricep. Okay, kita akan teruskan aktiviti lunges 5, 4, 3, 2, 1. Okey. Untuk aktiviti yang ketiga, HIIT aras rendah, ialah aktiviti squat. Dynamic squat. Okey, lakuannya ialah bukaan kaki seluas bahu. Okey. Mata menghadap ke hadapan. Turunkan kaki ke bawah. Okey. Okay. Lakuan dilakukan selama 30 saat. Okey, baik, cikgu. Dah rehat selama 10 saat. Baik, cikgu. Okey, murid-murid di rumah dah bersedia? Sedia, cikgu. 3, 2, 1. Okey, turun. Okey. Bagus. Okey, ni teruskan. Oh, pastikan ketika fasa lakuan lutut tidak melebihi hujung kasut. Okey, Cikgu Aisyah, muka menghadap ke hadapan. Okey, boleh teruskan lakuan. Masih aktiviti squat. 5, 4, 3, 2, 1. Baik, cikgu. Chris, okey? Okey, cikgu. Cikgu Aisyah, okey? Okey. Untuk aktiviti yang ke-4. Okey. Aktiviti ini dinamakan high knee, ya? Okey, high knee. High knee aras rendah. HIIT. Baiklah. Lakuannya ialah menaik kaki, sentuh, tap. Lutut kanan. Lutut kanan, tangan kiri menyentuh. Okey, faham, cikgu. Kaki kiri, tangan kanan. Okey, boleh, cikgu. Okey, lakuan dilakukan selama 30 saat. 30 saat. Baik. Dan rehat 10 saat. 3, 2, 1. Okey, masih aras rendah. Tak perlu laju. Lakuan perlu dilakukan secara berterusan.
koordinasi kaki dan tangan perlulah betul. Betul ya, cikgu? Betul, Chris. Bagus. Okey. Cikgu Aisyah, bagus. Okey, otot apa yang terlibat? Otot bahagian atas paha, quadriceps dan otot hamstring ya. Okey, teruskan. 5, 4, 3, 2, 1. Okey. Apa perasaan Chris? Bagaimana Chris punya denyutan jantung? Agak sederhana cikgu agak sebab masih aras ya. Masih aras rendah. Ya. Yeah. Okey, baik. Pertama ialah jumping jack. Okey. Okey, lakuannya bukan kaki seluas bahu. Ya. Yeah. Okey, takkan melompat. Okey. Ada rhythm je. Okey. Lakuan selama 30 saat. Okey, baiklah cikgu. 10 saat. Okey. Okey, murid-murid di rumah, anda dah bersedia? Sedia cikgu. 3, 2, 1. Okey Chris, tangan tu perlu diluruskan ya ketika menutup tangan ke atas dan bawa ke sisi. Ya, lurus tangan, tangan lurus. Tangan lurus. Okey, koordinasi di antara kaki dengan tangan mestilah selari. Okey. Okey, kita akan teruskan. 5 4 3 2 1. Okey. Untuk aktiviti yang kedua, yeah. Aras sederhana ialah lunges side. Lunges dengan side twist eh? Ah, side twist. Okey. Okay, lakuannya ialah kaki ke hadapan, turun, side kanan, bawa ke kiri. Okey, okey. Untuk kaki kanan. Ya. Yeah. Manakala untuk kaki kiri, kita kaki twist. Kiri ke hadapan, masih turun twist. Ke sisi kiri, turun ke sisi kanan. Okey. Okey, fasa lakuan 30 saat. Okey. Dan rehat 10 saat. Okey, jom cikgu. Okey. 3 2 1. Lunge. Turun. Twist. Kanan. Kiri. Kiri. Tarik. Turun. Kiri. Kiri. Kanan. Tarik. Turun. Kiri. Turun. Kiri. Kanan. Tarik. Okey, boleh teruskan? Okey, betul lakuan Cikgu Aisyah. Okey, Chris. Tangan tarik ke bawah. Ke sisi. Ya, yeah, ke sisi. Kaki kanan, okay. Tangan kanan. Okey. 5, 4, 3, 2, 1. Okey, Chris. Okey, cikgu Syaf. Apakah perasaan anda? Agak seronok cikgu sebenarnya. Seronok kan? Sampai melompat-lompat je, Chris. Ada semangat cikgu sebenarnya. Saya nampak sebenarnya ya? Kawan di rumah okay. Pun buat saya pun ada semangat cikgu. Yeah. Untuk aktiviti yang ketiga, iaitu squat. Squat jam. Squat jerk. Eh? Squat jerk. Okey okey. Kita squat. Kita akan naikkan kaki. Jengkitkan kaki anda. Okey. Okey, akan turun squat. Jengkit kaki. Okey. Baiklah cikgu. Squat leg raise eh. Okey. Okey, lakukan selama 30 saat dan 10 saat. Rehat. Okey, baiklah cikgu. Aisyah dah bersedia? Chris dah bersedia? Sedia cikgu. 3 2 1. Okey, turun. Okey. Turun dan jengkitkan kaki. Turun. Jengkitkan kaki. Alright. Okey Chris, pastikan kaki anda adalah menjengkit ya. Ha, turun. Okey, jengkitkan kaki ke depan. Okey, badan perlulah posture badan kena tegak. Oh, okey okey. Okey. Okey, teruskan lakuan. Okey, turun. Jengkitkan kaki, turun. Jengkitkan kaki. Okey, 5, 4, 3, 2, 1. Rasa kat bahagian kuat, cikgu. Bahagian mana? Sini, cikgu. Okey, bahagian quadriceps ya. Bahagian atas paha ya. Okey. Okey, aktiviti yang keempat ialah aktiviti high knee ya. Okey. High knee skip, kita akan naik. Oh. Skip. Baik, cikgu.
fasa lakuan selama 30 saat. 30 saat dan rehat 10 saat. Okey, murid-murid di rumah dah bersedia? Sedia, cikgu. 3 2 1 mula. Skip. Skip. Okey. Tangan pun kena hayun ya, cikgu. Tangan kena hayun. Ada momentum. Kaki kanan, tangan kiri. Kaki kiri, tangan kanan. Okey, good. Oh, rhythm dah betul lah, Chris. Okey, bagus. Okey. Ketika fasa lakuan tu, kita boleh juga tarik nafas dan hembuskan nafas ya. Okey. Ayun. Okey, murid-murid di rumah. Jom kita sama-sama lakukan aktiviti. 5, 4, 3, 2, 1. Itu ya arah sederhana je tu. Arah sederhana. Baiklah murid-murid, senaman kardio HIIT aras tinggi, aktiviti yang pertama ialah jumping jack. Okey. Okey, ke semua lakuan 30 saat dan rehat 10 saat. Baiklah cikgu. Okey murid-murid, anda dah bersedia? Sedia cikgu. 3 2 1. Apabila aras tinggi, lakuan perlulah lebih laju ya, murid-murid. Tangan perlulah lurus ke atas. Nyentuh paha. Betul tak cikgu? Okey, betul. Tangan lurus, Chris. Okey, tangan lurus eh. Ah, Chris. Okey, tangan lurus cikgu Aisyah. Alright. Okey, pastikan koordinasi badan perlulah seimbang. Okey. 5 4 3 2 1. Okey, rehat 10 saat. Okey. Okey, seterusnya apa cikgu? Seterusnya aktiviti yang kedua, aras tinggi sajenjam ya. Lakuannya, kedua belah tangan diletakkan di belakang kepala. Okey. Kita akan melompat ke hadapan. Terus continuous eh. Bersambung eh, tanpa henti. Ush. Memang aras tinggi ni. Okey. Okey. Cikgu Aisyah dah bersedia? Sedia cikgu. Chris dah bersedia? Sedia. 3 2 1. Okey, pastikan bila murid-murid kaki mendarat perlulah di bahagian berbola kaki ya, supaya tidak berlaku kecederaan. Okey, boleh. Okey, sekarang lutut lebih boleh mendatangkan kecederaan kepada lutut. Okey, kita sambung. 5 4 3 2 1. Macam mana Chris? Chris dah pegang lutut dah ni. Macam itulah cikgu. Oh. Okey, baiklah. Apakah aktiviti ketiga pula cikgu? Okey, untuk aktiviti yang ketiga, aras tinggi. Okey. Okey. Squat jump eh. Di mana kita akan letakkan tangan di pinggang. Ya. Yeah. Dan turunkan badan. 4. Landing. Okey. Eh. Pasang mendarat, kaki perlulah penuh. Okey cikgu. Okey cikgu Aisyah dah bersedia? Chris dah bersedia? Sedia cikgu. Murid-murid di rumah. 3 2 1. Okey Chris, tangan di pinggang Chris, tangan. Tangan di pinggang. Okey. Kesannya akan lebih efisien ya, lebih baik. Susah cikgu. Ha. Kita cuba sebab ini berada di aras tinggi. Okey. Okey cikgu Aisyah, teruskan, continue. Sambung. Okey. 5 4 3 2 1. Okey, seterusnya apa cikgu? Okey Chris. Cikgu Aisyah. Inilah masa yang murid-murid tunggukan ya. Last aktiviti yang keempat. Keempat untuk aras tinggi. Okey. Yang terakhir. Okey, baiklah murid-murid. Okey murid-murid. Buat apa cikgu? Aktivitinya ialah high knee ya, high knee. Ush. Ha. Untuk naik laju. Okey. Tapi okay. Macam ni kan cikgu, itu yang ni arah rendah tadi. Okey. Okey, hayung tangan.
Okey, mulai-mulai di rumah. 3, 2, 1. Okey, ayun. Tangan. Okey. Lutut kanan, tangan kiri. Okey, lutut kiri, tangan kanan. Okey, sambil melakukan aktiviti lutut tinggi, murid-murid boleh menarik nafas ya. Jika tak mampu untuk lakukan, okay, kita boleh berhenti seketika dan sambung semula ya. Ikut kemampuan eh. Ikut kemampuan. Okey, cikgu. 5 4 3 2 1. Yes! Dah selesai, cikgu. Selesai. High five, cikgu. High five. Okey. Okey, cikgu Aisyah. Jom. Baiklah murid-murid, marilah kita melakukan penyejukan badan ya. Baiklah, cikgu. Aktiviti yang pertama ialah lunges, kneeling lunges stretch ya. Okey. Tangan turun. Tarik kaki ke belakang. Badan tolak ke hadapan. Okey. Dalam kiraan 15 saat ya. Baiklah, cikgu. 3 2 1. Pastikan badan anda lurus. Okey, dalam kiraan 5 4 3 2 1. Okey, tukar. Okay, tarik kaki kanan ke belakang. 3 2 1. Okey, akan terasa di bahagian hamstring dan quadricep. Okey, boleh tarik nafas. Sambil lakukan aktiviti. 5 4 3 2 1. Okey, murid-murid, boleh bangun. Aktiviti yang kedua. Kita boleh menyentuh lantai ya. Okay. Bukan kaki, lebih besar daripada bahu. Okey. Kita akan turun ke bawah. Okey, 3 2 1. Okey, bagus Cikgu Aisyah. Okey, Riz bagus. Okey, 5 4 3 2 1. Seterusnya kita akan ke sisi kanan. Okey. Okey, turun. 3 2 1. Pastikan kaki lakukan Cikgu Aisyah lurus ya. Kaki kanan. Okey, Riz bagus. Kita akan teruskan. Okey. 5 4 3 2 1. Kita akan ke sisi kiri ya. Okey. 3 2 1. Jom murid-murid. Okey. Okey, bagus Riz. Akan rasa di bahagian hamstring. 5 4 3 2 1. Okey. Yes. Dia bagi tepukan kepada murid-murid yang telah berjaya mengikuti senaman cardio HIIT pada hari ini. Sebelum itu, Cikgu Shah, apakah kebaikan sebenarnya kita melakukan senaman cardio HIIT, Cikgu? Okey. Murid-murid, kita telah selesai melakukan senaman cardio HIIT ya. Okey. Okey, kelebihannya ialah ketika murid melakukan aktiviti, ia akan melatih otot jantung kita akan menjadi lebih kuat. Apabila otot jantung kita menjadi lebih kuat, okay, dapat mengepam darah yang banyak ke seluruh tubuh badan. Oleh itu, darah yang membawa oksigen. Oleh itu, murid-murid akan lebih kelihatan lebih cergas dan seterusnya dapat melakukan aktiviti dengan lebih sistematik dan lama ya. Baiklah cikgu, dengan itu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Shah dan juga Cikgu Aisyah, dan saya pasti murid-murid di rumah juga telah meningkatkan tahap kecergasan mereka. Betul tu, Riz. Dengan itu kita akan berjumpa lagi hanya di Cergas di DirecTV KPM. Bye. Bye.